Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, kita akan belajar tolak wang. Lihat aktiviti 1A, RM85 tolak RM30. Okey. Jangan lupa tulis RM. Okey, 5 tolak sifar 5, 8 tolak 3 5. Okey. Jadi lain RM55 dia punya jawapan. B RM96.40 tolak RM23.10. Okey. Sifar tolak sifar, sifar 4 tolak 1 3. Jangan lupa titik 6 tolak 3 3, 9 tolak 2 7. RM73.30. Okey, seterusnya C RM60.75 tolak RM30.25. Okey. 5 tolak 5, sifar 7 tolak 2 5 titik sifar tolak sifar sifar 6 tolak 3 3 tulis RM RM30.50. Okey. D RM85.90 tolak RM51.95. Okey, sifar tolak 5 boleh tak? Tak boleh. Pinjam di sebelah. Okey, 9 ni jadi 8. Sifar ni jadi 10. Okey. Kemudian barulah kamu boleh tolak. 10 tolak 5 5. Okey, 8 tolak 9 tak boleh. Okay, pinjam dekat 5 ni. 5 ni jadi 4. Okey, 8 ni jadi 18. Jadi 18. Okey, 18 tolak dengan 9. 9. Okey, titik jangan lupa. Okey, 4 tolak 1 3, 8 tolak 5 3. RM33.95. Okey, E sifar tolak sifar, sifar 8 tolak 9 tak boleh. Pinjam dekat 2. 2 ni dah jadi 1. 8 ni dah jadi 18. 18 tolak 9. 9. Okey, titik. 1 tolak 5 tak boleh. Pinjam dekat 7. 7 ni jadi 6. Okey, 1 ni dah jadi 11. Okey. 11 tolak 5 6 6 tolak 1 5. Okey. RM56.90. Okey, kemudian RM97 tolak RM48.05. Okay, sifar tolak 5 tak boleh. Dekat sebelah ni tak ada juga. Dekat 7. Okey, 7 pinjam dekat 7. 7 ni jadi 6. Sifar ni jadi 10. Kemudian di sini baru boleh pinjam dekat 10 ni. 10 ni jadi 9. Sini jadi 10. 10 tolak 5. 5. 9 tolak sifar 9. Titik. 6 tolak 8 tak boleh. Pinjam dekat 9. 9 ni jadi 8. 6 ni jadi berapa? 16. 16 tolak 8. 8. 8 tolak 4. 4. 48.95. Okey. Ramai murid terlupa RM ni. Kadang-kadang tak tulis. Okey. Okey, lihat nombor 2, kira beza, kira beza. Kalau murid terjumpa soalan kira beza ni, tolaklah. Ya, maksudnya kamu perlu tolak. Okey, diberi ayat matematik RM45 tolak RM13 sama dengan berapa? Okey, buat bentuk lazim untuk senang kamu kira. Okey, macam ni. Okey, kemudian kamu boleh tolak 5 tolak 3 2 4 tolak 1 3 dan
RM. RM32 jawapannya. Kemudian B, okay, buat bentuk lazim RM31.20, tolak RM12.75. Okey, sifar tolak 5 tak boleh pinjam dekat 2. 2 ni jadi 1, sifar ni jadi 10. 10 tolak 5, 5. 1 tolak 7 tak boleh pinjam dekat sini, dekat 1, 1 ni jadi sifar. 1 ni jadi 11. Okey, baru boleh tolak 11 tolak 7 4. Okey, titik jangan lupa. Okay, sifar tolak 2 tak boleh pinjam dekat 3. 3 ni jadi 2. Sifar ni jadi 10. 10 tolak 2 8. 2 tolak 1 1. RM18.45. Okey, seterusnya kita lihat aktiviti 2. Kira baki wang. Ha, kalau kamu terjumpa soalan kira baki, kamu perlu buat operasi tolak, ya. Okey, wang ni ada berapa ringgit? 50. Beli helikopter mainan, helikopter kontrol, harganya RM47. Okey, jadi kamu tolaklah RM50 duit kamu tadi, tolak dengan RM47. Okey, sifar tolak 7 tak boleh kan? Pinjam dekat 5. 5 ni jadi 4. Sifar ni jadi 10. 10 tolak 7 3. Okey, 4 tolak 4 tak perlu tulis pun tak apa. Jadi baki kamu RM3 sahaja. Okey. Okey, B, ini beli, ini kena kira dulu berapa wang ni kat sini, ada berapa ringgit dengan apa yang kamu beli. Okey, jadi wang di sini adalah RM20.50, tolak dengan anak patung beruang ni RM19.35 harga dia, ya. Okey, berapa baki kamu dapat? Sifar tolak 5 tak boleh. 5 ni pinjam dekat 5. 5 ni jadi 4. Sifar ni jadi 10. 10 tolak 5 5. 4 tolak 3 1. Titik. Sifar tolak 9 tak boleh. Pinjam dekat sebelah 2 ni. 2 ni jadi 1. Sifar ni jadi 10. Okey, 10 tolak 9 1. 1 tolak 1 tak perlu tulis, sifar lah jawapannya. Okey, jadi baki kamu RM1.15. Okey, C, ada duit ni, kena kira berapa ringgit duit kertas dan duit shilling ni. Kemudian kamu beli hadiah, kamu beli minyak wangi. Minyak wangi. Okay, jadi kamu tolak satu barang dulu. Okey, di sini ada RM66.80, ya. Tolak yang beli hadiah dulu, RM20.90. Okey. Sifar tolak sifar, sifar 8 tolak 9 tak boleh, pinjam dekat 6. 6 ni jadi 5. 8 ni jadi 18. Okey, 18 tolak 9 9. Okey, titik jangan lupa. 5 tolak sifar 5. Okey, 6 tolak 2 4. Okey, RM45.90 setelah ditolak dengan harga hadiah. Okey, kena tolak ada satu lagi barang, iaitu minyak wangi, sebanyak harganya sebanyak RM37.85. Okey. Okey, sifar tolak 5 tak boleh, pinjam dekat 9. Ya. Pinjam dekat 9, 9 ni jadi 8, sifar ni jadi 10. Okey, 10 tolak 5, 5. 8 tolak 8, sifar. Okey, titik jangan lupa. Okey, 5 tolak 7 tak boleh, pinjam dekat 4. 4 ni jadi
3. 5 ni jadi 15. Okey. 15 tolak 7. 8. 3 tolak 3 sifar kan. Ha, tak perlu tulis. Jadi baki kamu RM8.05. Okey, seterusnya D. Kita lihat D. Ha, ini ada berapa ringgit kamu perlu kira. Kamu beli dua barang. Ini strawberry ke apa ni? Ha, berharga RM50 dan telur RM28.95. Okey, setelah dikira duit ni ada RM90. Duit kamu ada RM90. Kita tolak dengan ini dulu barang ni. Sebanyak RM50. Okey, sifar tolak sifar. Sifar. Sifar tolak sifar. Sifar titik. Sifar tolak sifar. Sifar. 9 tolak 5. 4. Okey. Tinggal RM40. Ha, kemudian tolak lagi RM28.95. Okey. Okey, sifar tolak 5 tak boleh, pinjam sebelah pun tak ada, pinjam sebelah sini pun tak ada. Ha, 4 ada. Okey, pinjam dekat 4, 4 ni jadi 3. Sifar ni jadi 10. Okey. Ha, yang ini boleh pinjam dekat 10. Okey. Jadi 10 ni jadi 9. Okey, yang ini sifar ni jadi 10. Sifar yang kat sini boleh pinjam dekat 10 ni. 10 ni jadi 9. Yang ni jadi 10. Sebelah sini tak ada siapa nak pinjam. Jadi dia kekal 10. Okey, 10 tolak 5. 5. Okey, 9 tolak 9. Sifar. Lepas tu titik. Okey, ini 9 tolak 8. 1. 3 tolak 2. 1. Okey, jadi bakinya RM11.05. Okey. Okey, diharap murid faham. Saya sediakan latihan di sini. Jadi murid cubalah ya, cuba buat. Semoga berjaya. Assalamualaikum.